Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menyatakan bahawa tidak ada bukti yang mengaitkan kerajaan Filipina dengan tuntutan waris Sulu terhadap Sabah. Beliau telah berbincang dengan Presiden Filipina, Bongbong Marcos, dan tidak terdapat bukti yang menunjukkan keterlibatan Filipina dalam tuntutan tersebut. Anwar juga menegaskan bahawa kerajaan tidak akan melayan sebarang tuntutan terhadap Sabah dari pihak Sulu atau Filipina. Keputusan mengenai status Sabah telah diputuskan secara muktamad oleh Kerajaan Malaysia dan rakyat Sabah sendiri melalui perjanjian dan referendum. Anwar berkata, Sabah adalah wilayah yang diiktiraf sebagai sebahagian daripada Malaysia dan tidak boleh dipertikaikan. Haji Cik, alam mana?